Ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi bersama saya Arman CN Semoga teman-teman selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala Dilancarkan rezekinya dan dipermudahkan urusannya tentunya amin-amin ya Rabbal Alamin Ini ada satu link video geng yang sangat menarik untuk saya lihat e, Videonya ini dari channelnya ilmu Islam yang dimana Judul videonya ini tiga perkara paling indah mengenai orang Islam di Malaysia Nah ini ada seseorang Ustadz yang bernama Ustadz Muhib Kauli yang memberikan komentar atau menurut saya ini bukan komentar ya menurut saya curhatan mengenai orang Islam di Malaysia ini geng seperti apa orang Islam di Malaysia ini geng kita saksikan saja sama-sama seperti apa videonya tapi sebelum itu geng silahkan dukung channel saya dengan menekan tombol subscribe dan butang loncengnya biar notifikasi yang pertama kali sampai ke teman-teman كيف؟ <applause> إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون تمنى تمنى رحمة الله سيبوا Uh, video ini khas uh, selepas sejurus saya tengok keadaan umat Islam di negara Arab khususnya di Jordan dan Syria. Uh, jadi subhanallah bila saya tengok keadaan umat Islam, umat Islam di negara Arab, di negara Arab, Jordan, Palestin, hatta Palestin. Sebentar geng. Ini apa saya melihat ustaznya ini geng mohon maaf ya. Kelihatan dari wajahnya, ini bukan asli orang Malaysia geng tapi saya tidak tahu kenapa Ustadz ini sangat pasih berbahasa Melayu geng saya yakin Ustadznya ini bukan asli orang Malaysia geng. tapi ini Ustadznya tinggal di Malaysia ya mungkin jadi penduduk tetap Malaysia geng tapi saya lihat dari wajahnya ini bukan keturunan dari orang uh, Malaysia geng ini mungkin orang Arab orang Arab ya tapi tinggal di Malaysia ya kan? tapi bahasa Melayunya itu sangat-sangat pas ya kan? keren kita lanjutkan lagi geng kan? yang mereka tidak boleh membezakan hmm. antara muslim dan kafir oh uh. Ya, ada tiga perkara tiga, yang Bekara Arab ya terlintas dalam uh, uh apa nama fikir saya tiga perkara ini yang menyebabkan saya begitu semangat semangat berkubah-kubah ya? ha? kan? semangat semangat yang berkubah-kubah nak cerita Tiga perkara yang paling indah Mengenai akidah umat Islam di Malaysia Supaya teman-teman dan Semua sahabat yang sedang dengar Supaya menghargai Kedudukan kita di Malaysia Dan pegang utuh dengan tiga perkara ya. Yang pertama InsyaAllah pergi eh, Yang pertama mengenai yang pertama, akidah Perbezaan antara Muslim dan kafir Yang ni umat Islam kita di Malaysia memang faham tapi banyak umat Islam di negara Arab tak faham sampai sekarang yang kedua uh, penciptaan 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 orang Islam kita di Malaysia terhadap Quran walaupun oh. orang Islam kita di Malaysia ni belum lagi uh, uh mencintai ataupun tidak memahami sunnah tapi mereka cinta Al-Quran dan apa benda berkaitan Al-Quran orang Islam di Malaysia suka sangat dan mereka tidak akan bantah yang ketiga prinsip keadilan tidak ada kezaliman melampau di Malaysia inilah tiga perkara yang pertama paling penting sekali perkara yang paling penting saya minta sahabat kalau boleh share video ini insyaAllah supaya orang Islam kita di Malaysia menghargai negara mereka menghargai sistem menghargai akidah yang telah dididik dan ditanam dalam jiwa setiap seorang orang Islam yang duduk di Malaysia tak kira warna tak, tak kira warna kulit janji Allah seorang Muslim sebab ok yang pertama perkara yang paling indah perkara yang, yang paling istimewa perkara yang paling menenangkan hati saya mengenai orang Islam di Malaysia yang pertama dia tahu perbezaan antara Muslim dan kafir yes. walaupun begitu orang Islam di Malaysia tetap menghormati orang bukan Islam tetapi mereka tahu batasan Betul tak? Kenapa umat Malaysia tak akan bagi salam ke orang bukan Islam? Nampak tak? Dia tak akan bagi. Dia hormat. <coughs> boleh hidup harmoni bersama, boleh duduk jiran, boleh uh, menghormati kebebasan dia, tapi langsung tidak akan mengucap Assalamualaikum. Kenapa? Kenapa, bukan Kenapa Islam. Kerana umat Islam di Malaysia tahu bahawasanya dia ni bukan Islam. Ya, benar. Tapi, benda ini tak jelas bagi orang Arab, ya? Oh. Ikhwani selagi seorang itu bukan muslim selagi dia tidak mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh selagi itulah kita tak boleh nak anggap dia sebagai saudara sebab kita dalam Islam di Malaysia telah diterapkan sebentar geng saya takut orang yang kurang-kurang mengerti tadi dengan omongan guru kita ustaz uh, muhib hauli ini yang beliau bilang tadi tidak boleh menganggap dia itu sebagai saudara bukan berarti uh, kita tidak boleh berteman dengan mereka, tidak boleh bergaul dengan mereka, maksudnya kita tidak boleh menganggap dia itu sebagai saudara seiman ya. Kan? Bukan tidak boleh menganggap kita tidak boleh pergi ke rumah dia, bergaul dengan dia tidak salah. Nanti saya takut orang yang ingin apa? mencari kesempatan mencari kesalahan dari ustaz kita ini untuk menjas dia tidak maksud beliau yang non muslim kita tidak boleh anggap menjadi saudara maksudnya saudara seiman ya kan kalau kita pergi ke mall jalan ke pantai makan bareng ya silakan kita ini saudara di dalam negara satu bendera kan saudara kita sebagai tetangga tapi bukan saudara seiman itu maksud Ustaz ini ya kan kita lanjut lagi sejak kecil anak-anak muda dia belajar di sekolah agama ke di mana-mana juhu, Selangor Perlis ke Kedah, Terengganu, di Penang semua Dia tahu Aku Muslim Dia ni bukan ya. Islam Maka aku tak boleh anggap dia sebagai saudara Haa Bukan lagi Langsung ini. tidak diterap dan tidak dididik Di sekolah-sekolah kebanyakan negara Arab Khususnya di Jordan Saudara Kita terpih di Jordan tak ada Dan kena ingat Di Jordan yang saya duduk di sana uh, Rakyat Jordan ada Muslim dan ada Kristian Walaupun bilangan Kristian di Jordan tak sampai 10% Kristian di Jordan mereka sangat mengirukan orang Islam contoh bila seorang Kristian meninggal meninggal dunia orang paling awal Bagi ucap tahziah adalah orang Islam sedangkan tak boleh itu tidak boleh ya? bila orang kafir bila meninggal dunia awak tak boleh Mengucapkan sebarang perkataan seperti rahimahullah tak boleh mengucapkan rahimahullah tak boleh mengucap tahziah ke orang kafir tak boleh ke kan, tuan sebab Allah subhanahu wa ta'ala dah sebut dalam surah Tawbah awak kata apa النبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربا من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين تدأ نبي محمد صلى الله عليه وسلم تدأ أولي الله سبحانه وتعالى تقول نبي محمد صلى الله عليه وسلم تنجب ان تقرا انت اسلام ما كان للنبي والذين امنوا ان يستغفروا للمشركين تقول موجب استغفار ان تكون رحمه الله ان تسوء الكافر تقول كلام الله سبحانه وتعالى لنا لرسول إيه؟ الله صلى الله عليه وسلم لا ينجبك كتاب استغفار انت وهو مشرك يا بن ابي terhadap nah. dia di dunia masa dia hidup tapi bila nah, dia meninggal kita tak boleh istighfar ataupun tak boleh memohon rahmat Allah atas dia sebab dia bukan orang Islam yeah. you know? ini sangat jelas di Malaysia Alhamdulillah di mana orang Islam kita di Malaysia di tahu. di mana patasan dia tapi di negara Arab kalau orang Kristian meninggal orang Arab orang Islam sendiri pergi mengucap ataupun memohon rahmat ataupun memohon istighfar memohon pengampunan untuk orang yang bukan Islam dan inilah yang paling indah di Malaysia Di mana orang Islam di Malaysia dia tahu, Aku Muslim dia Kristian Tak boleh Inilah satu perkara yang sangat indah Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa ta Taala kekalkan perkara ini Sebab itu Allah Subhanahu Wa ta Taala sebut juga dalam ayat seterusnya وَمَا كَانَ إِسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا هَمْ مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّا فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌ لِلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْ Inna Ibrahim la awwamun halim. Sama juga Nabi Ibrahim AS. bermulaan, Nabi Ibrahim AS. Mula-mula Nabi Ibrahim memohon pengampunan untuk ayah dia. Tapi bila dah jelas bahawasanya ayah dia, Nabi Ibrahim, Marang, bila telah terang bahawasanya ayah dia bukan seorang uh, yang sayang Allah, bila falamma tabayyana lahu annahu wa'aduhu lillah سبحانه وتعالى جلس كان كان نبي ابراهيم وهو سنيع انكر ونبي ابراهيم بوكان الله تبارك الله ابراهيم الرحم كان اي هدي سديني نبي ابراهيم قال لك نبي ابراهيم جنجي وهي اقوى الله نبي ابراهيم عليه السلام فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه ان ابراهيم لأواه حليم نبي ابراهيم عليه السلام ترس طعن على برينتا الله ولا بحياة دي آيه كان دي tapi Nabi إبراهيم alaihi salam putuskan segala salat rahim kerana dia orang kafir jadi alhamdulillah yang sangat indah kita jelas Yahudi tak boleh jadikan sebagai saudara kita boleh mereka sebagai yang duduk bersama kita hak mereka telah di di Malaysia antara perkara indah hak mereka dijaminkan tapi ya. kita umat Islam mas, kita tahu batasan kita bahawa sini yang orang kafir orang sumbah berhala orang Kristian tak boleh memohon pengampunan langsung untuk dia ya, Sebab ya Allah ya. subhanahu wa ta'ala sebut juga ya ayyuhal ladhina amanu la tatakhidu yawuda wal nasara awliya ba'duhum awliya ubab dalam surah Al-Maidah. Eh wahai orang beriman, jangan menjadikan orang Yahudi dan Nasrani sebagai awliya, sebagai orang yang ada hubungan mesra, sebagai orang yang kita percaya takdir dia. Kita tak boleh ada wilayah, kita tak boleh ada hubungan rapat dan hubungan yang uh, apa ni kita panggil hubungan percaya sangat dan serah segala, segala kepercayaan tadi tak boleh. Sebab Allah kata, "Ba'dhum awliya'u ba'd." Wa man yatawallahu minkum salah seorang daripada orang Yahudi dan Nasrani sebab itulah Alhamdulillah perkara ini sangat jelas dan sangat indah di Malaysia jadi hmm. jelas insyaAllah baik yang kedua yang saya suka sangat kat Malaysia ni satu perkara yang sangat indah umat Islam di Malaysia sangat menyayangi Al-Quran ya. kita bila baca Al-Quran walaupun masyarakat Islam kita orang Melayu kita bila walaupun mereka tak faham Al-Quran tapi mereka boleh disayang tetap mencintai Al-Quran ya. sebab dia tahu ini kalam Allah

tidak ada kita, tidak ada kezaliman di Malaysia kita masih lagi ada ruang untuk menyampaikan dakwah dengan Al-Quran dan Sunnah dan kezaliman yang kuat tak ada walaupun kadang-kadang kita tengok ustaz ni repot pasal ustaz ni ustaz yeah. ni beci ustaz ni ustaz ni ada ustaz yang tuduh ustaz lain sebagai wahabi dan sebagainya tapi Alhamdulillah uh, kelebihan kita di Malaysia ada sistem undang-undang yang tidak akan menzalimi ataupun menindas mana-mana orang. Alhamdulillah ini satu nikmat yang sangat terindah. Dan inilah tiga perkara yang paling indah yang saya nampak kat Malaysia. Mudah-mudahan insya-Allah uh, teman-teman boleh kongsi kuliah ini supaya kita sentiasa menghargai Islam di Malaysia supaya kita sentiasa doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya jatuh negara ini dan lindungi orang Islam walaupun ada uh, cubaan uh, musuh Islam untuk mempecah belah kita sama ada melalui Wujud dia orang yang uh, Apa ni Jarakkan saf Ataupun ada golongan yang Cuba mempertahankan Yahudi dan Rasulani Tapi insyaAllah Umat Islam Indonesia Tetap akan memahami prinsip akidah Iaitu hmm. Al-wilayatulillahi wal rasul Kita sentiasa sayang Allah dan Rasul Beritakan cinta Allah dan Rasul Atas sekali Dan mencintai orang Islam Dan Jangan Memohon rahmat Untuk orang kafir Paling yes, penting undana. Tak Mesti Menanam perbezaan antara orang muslim dan orang kafir dan inilah yang paling yang paling besar Allah ikhwan itulah perkara yang paling indah saya belajar kat Malaysia saya datang kat Malaysia ni tak ada janggut hmm. betul oh, saya hmm. datang kat Malaysia umur-umur 23 umur oh, saya masa tu tak ada janggut tapi Alhamdulillah keamanan dan dan eh, eh, ke, apa ni keamanan pemahaman Islam cinta kepada Islam menyebabkan saya sanggup dan berani hidupkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan saya boleh simpan janggut di mana di negara Arab Yang Islam ada kat situ awak tak berani hidupkan janggut dan uh, nipiskan misai mengikut sunnah Rasulullah dan mengikut sahabat tapi di Malaysia Alhamdulillah kita masih terjaga Doalah supaya Allah Subhanahu Wa Taala jaga negara ini lindungi Islam di negara ini kerana sekarang ini negara Arab dalam kucing-kucing Benar. Demi Allah saya cakap Benarik. Keadaan di negara Arab sangat bercakap Di mana orang Arab dengan Kristian Dah tak nampak beza Dikala musuh Islam sedang membina Berhala paling besar Di Dubai, di Emirat Itu dipanggil Abraham's House Dan ini untuk Menjatuhkan Islam Menghancurkan Islam Dan gabungkan Yahudi dan Nasrani dengan Islam Dalam satu agama baru Yang dipanggil Kristian Islam Kristian Islam apa nama dia tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bagi Islam makin bangkit di bumi Melayu ni di bumi Islam di Malaysia walaupun Islam makin diancam di negara Arab dan itulah satu perkara yang sangat saya hargai Ya, yang itulah videonya dari Ustaz kita Muhib kau ya geng Ustaz Mohib Kauri ya geng Saya sangat terpukau dengan perkataan beliau ini geng Yang dimana tadi ada tiga perkara yang beliau sebutkan Mengenai orang Islam yang berada di Malaysia geng Dan ketiga-tiganya itu sangat-sangat eh, Bikin hati kita terketuk ya Bagaimana akidah saudara-saudara kita yang di sana Dan tadi saya perjelaskan lagi perkataan beliau yang tidak boleh menjadikan saudara tadi kan jangan sampai orang yang ingin menjelekkan ustaz uh, muhib Qawli ini mengambil atau memotong perkataan beliau yang tadi jangan menjadikan saudara maksudnya kita jangan menjadikan mereka itu saudara seiman seiman ya tapi kalau uh, sekedar saudara pergi jalan-jalan uh, makan-makan tetangga itu sangat-sangat dianjurkan bahkan Rasulullah Melarang kita untuk memusuhi mereka, nah, tapi kalau sebagai saudara, saudara seiman, geng, itu dilarang kan? Ya, mantap dari uh, gurunda ustadz Muhib Kauli. Oke, geng. sampai di sini saja video saya. Kita akan berjumpa lagi seperti biasa di video-video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.